kepada yang dah biasa pergi ke pasar dan sebagainya, kita seringkali tahulah bahawa mungkin ada peniaga yang bagi diskaun lah, tapi kalau kata secara amnya harga turun, untuk saya tidak. Tapi bukan saya saja, kita dah lihat tinjauan daripada pasukan MHI dan sekarang bersama dengan ahli panel kita untuk berdiskusi tentang hal ini, kita menjemput Datuk Nazim Johan, lebih dikenali sebagai Toki kita, iaitu ketua aktivis PPIM atau Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Siapa tak kenal Toki kita. Dan juga bersama dengan yang berbahagia Datuk Jawahar Ali, iaitu Presiden Presma atau Persatuan Restoran Muslim Malaysia, juga orang kuat, lebih daripada 4,000 ahli bawah naungan Presma. Jadi memang suara yang kuat di sana. Ini dah rasa panas ni. Itu dia. Okey, tadi Datuk-Datuk sekalian telah mendengar bagaimana luahan hati rakyat Malaysia, sebahagian daripada mereka tu. Saya nak tanyalah, tadi persoalan kita, betul ke harga bahan mentah ni turun ni, Tok? Setuju tak dengan tinjauan kita? Tak setuju. Bukan masa kita timur macam-macam kan? Ini naik, kacang panjang naik, cili naik, bawang naik. Tak tahulah apa benda nak jadi. Kalau terus begini, dia akan jadi huara ni. Okey. Jadi macam mana pula pandangan daripada Datuk Jawahar? Dahlah, sebenarnya saya pun tak tahu celah mana yang turun. Celah mana? Kalau turun rasanya petang-petang hujan adalah turun. Tapi dari segi barang keperluan untuk restoran umpamanya, saya boleh katakanlah segala-galanya naik. Kalau perumpamaannya, kalau kata ayam sebelum ni, sebelum pandemik, 3 tahun, 2 tahun setengah sudah, tak sampai RM4. Lain ni untung lagi masih di bawah RM9. Macam kami beli RM8.90 semalam umpamanya kan. Kalau mungkin tuan-tuan kalau beli mesti RM9 lebih. Wow. Adakah dulu kalau kita jual ayam RM1, seketul RM3, kita jadikan RM6? Tadi ada saya dengar kata ada beli pergi kedai makan tu, portion dia jadi kecil. Itu na'udzubillah lah. Itu bukan dalam konsep Islam, bukan itu bisnes. Itulah dia. Tapi kita sebagai pengguna pun kita cana, kita prihatin. Kita tahu masa-masa sekarang ni apa nak buat, kena ikat perut sikit lah. Tapi sampai begitu sekali ya, kalau peniaga mengurangkan portion dia hanya untuk mengekalkan harga. Jadi kat sini saya nak rujuk balik kepada komen kenyataan media pada 21 Januari 2023 daripada Menteri Ekonomi kita ya. Saya quote terus-terus bulat-bulat. Beliau menegur sikap sesetengah peniaga restoran dan kedai makan yang masih enggan menurunkan harga makanan dan minuman mereka meskipun harga bahan mentah di pasaran telah turun. Apakah komen daripada Tok Kilu lah? Sebenarnya apa yang turun? Turun 10 sen ke 5 sen ke kita pun tak tahu. Tapi saya rasa ini statement politik lah. Saya rasa kena ubah. Kerajaan perlu serius. Pasal sebelum ini hakikatnya suka tidak suka dalam perjalanan perniagaan hari ini dia ada kartel, dia ada distributor dia ada macam-macam ada kat situ. Selagi kerajaan tidak serius, betul-betul turun padang, pasal kita macam ni. Ini satu sistem. Dalam kementerian ataupun agensi pun ada pergerakan yang kasih mengasihi. Jadi yang kebanyakannya kita nampak menjurus kepada kekuatan itu akhirnya dekat kartel juga. Kartel kata macam ni dia menjadi. Saya rasa nombor 1 kerajaan kena serius, nombor 2 kena buat polisi baru. Polisi kalau setakat cerita ni, saya tak fikir ia akan membawa kesan. Contohnya, okey harga barang turun banyak mana, nak letak turun banyak mana harga. Saya bukan menyebelahi ini pun tidak pun, tapi maksud saya nak turun tu berapa? Kan? Pasal kalau nak turun macam ni, kacang panjang kejap naik RM7, lepas tu naik lagi RM10. Macam mana nak dikategorikan? Jadi dia kena ada kaedah. Saya tak tahu, antaranya mungkin kena ubah polisi lah. Ubah polisi. Saya tengok kita punya polisi, tanah kosong pun tanah melalang je. Betul. Tak ada apa. Tanah terbiar. Kadang-kadang tanah kan datang pula enforcement pula kata, tak boleh tanam. Beli ikan pun tak boleh. Jadi macam-macam cerita ni. Jadi kita kena serius. Kerajaan kena serius. Jadi kerajaan baru ni bagi peluang, okey tukar. Pasal yang dulunya biasanya, pasal dah perjalanan je dah 10 tahun. Dia perjalanan cantik. Kartel pun duduk bersama. Yang ini pun duduk bersama. Jadi tak ada apa-apa. Dia dah jadi part of the system. Jadi kita kena keluar daripada sistem. Okey, tetapkan tanam. Tanam di bangunan-bangunan. Saya tengok Seri Perlis pun tanam sayur pun cantik je. Kerana sayur tu nak makan ulam tu apa ni sikat tu pun dah RM2. Sebenarnya kalau tanam boleh sangat. Dalam pasu je. Jadi rakyat kena ubah. Kerajaan pun kena ubah dan dasarnya kalau kita tengok pasal ayam tadi tu. Tahu tak Singapura? Dia dah ayam dia jenis macam burung. Di tengah-tengah bandar tu. Oh ya. Yeah. Jadi Itu mungkin salah satu polisi, mungkin belayam, tapi belayam kan bau pula, neighbor pula marah. Jadi ini kena dikaji secara betul, dan polisi ini mungkin kita kena minta institusi pengajian tinggi buat apa ni, paper, buat kajian, buat recommendation, apa yang betul-betul nak buat. Ini yang paling-paling tak masuk akalnya. Contohnya halia boleh tanamkan, serai boleh tanamkan. Tapi kalau kita pergi tengok, saya biasa dululah pergi coket. Ni mana-mana? Thailand. Ni mana? Vietnam. Ni mana? Indonesia. Semua sampai bilion, sampai lebih 50 bilion makanan yang dia beli. Saya rasa kalau menceni aja pun kalau kita nak buat, mungkin 3-4 bilion senang-senang yang tak payah beli. Tapi tak ada kita beli, bagilah rakyat duit tu kalau nak bagi. Jadi ini kita kena lihat kembali, dasarnya kena ubah. Seolah-olahnya macam ni, dasar hari ini, kau sakit, kita ubat. Kau sakit, kita ubat. Patutnya, kita jangan sakit. Kita sihatkan diri, tak payah beliau ubat. Dasarnya harus menjangkau 5 tahun. Iya, bukannya yang ini masa-masa ni. Tapi susah juga kalau nak cakap macam tu, Farah. Kalau katakan keadaan ekonomi di bukan saja di Malaysia, di dunia, asyik-asyik tumbang-ambing, berubah begitu sana. Mungkin nak mencantumkan dasar selama 5 tahun, 10 tahun agak sukar. Tapi daripada sisi peniaga pula. Yang meniaga secara borong kan, sekali beli banyak-banyak. Kadang-kadang kita pembeli ni, dia kalau pergi beli, dia marah terus niaga tu. Dia bukan kira lantak lah bahan mentah tu. Bagaimana? Dia, konsep dia macam ni lah. Kalau saya sembang pasal sayur tadi kan, kalau orang pergi rumah Toki, dia tunggu pun duduk atas kayangan kat gondok, segala benda ada kat situ. Serainya ada, segala-galanya lah. Mempelah manis ada. Bukan sesuatu yang mustahil sebenarnya. Macam tu juga kalau kami lah kan, pergi pasar borong, kita nak bertempik dengan siapa? Memang dah mana-mana pun dia ada alasan-alasan yang munasabah menyebabkan kenaikan harga itu berlaku. Dan di pihak kita, mungkin kementerian inilah, kalau kata kita nak bagi budayakan subsidi segala-galanya, tapi kalau tak bersasar, nak jadi apa? Sampai bila? Tu, subsidi sikit. Saya ni kerjaan kita tengok. Contohnya subsidi minyak. Datuk ni pakai banyak kereta. Tadi saya tak naik motor, tak apa lah. Motor subsidi tak apa lagi. Kalau nak kereta mewah, kereta mahal pun dia dapat. Orang naik motor pun dapat. Jadi siapa yang dapat lebih? Dan saya pun tak fikir itu perlu. Dan yang masalahnya, tak minta pun bagi Datuk ni. Saya tak nak subsidi. Tak. You kena ambil juga. Rezeki. Rezeki jangan ditolak. Sebenarnya, macam mana perumpamannya, perlu bersasar segala benda ni. Pada orang yang betul-betul memerlukan, baru kita bagi. Dia bagi subsidi kat apa ni, kereta Singapura, kereta Thailand semua. Tak masuk akal. Berbilion, kadang berbulan, setiap bulan. Betul. Potongin tu dulu. Kita kembali kepada isu kita di sini. Kalau tadi Tok Ki ada sebut tentang kartel ya, atau sindiket dan sebagainya. Jadi sebagai pemborong lah, nak tanya kepada Datuk Jawahar pula, yang beli secara banyak dan sebagainya, secara pukal. Jadi harganya mesti lebih bagus berbanding dengan pengguna kita yang biasa-biasa ni. Kalau kita pun dah bising-bising, macam mana pula dengan... Bagus dari segi mungkin lebih rendah daripada orang beli runcit. Kalau mungkin saya beli ayam umpamanya hari ini RM8.90 sekilo bersih. Mungkin kalau orang beli runcit di pasar biasa tu RM9.40. Adalah ada RM4.30 beza dia. Macam tu kat telur. Kalau hari ni saya beli sepapan tu dalam RM43 sebiji, RM12.90. Mungkin beli runcit lebih sikit lagi. Maknanya kalau telur yang sama, kalau 3 tahun dulu, tak naik, tak sampai 20 sen pun. Okey, rata-rata macam pengusaha premier swasta dan sebagainya sekarang ni, Tok, mereka terpaksa naikkan berapa? Sekarang kenaikan dah tak berlaku dah. Memang berlaku daripada pandemik, beralih pada pandemik. Berlaku pada kadar yang cukup minimal. Sebab konsep kami, kita hendakkan keberkatan dalam perniagaan. Bukan nak pergi haji balik hari ke, atau nak pergi umrah balik hari-hari. Ada macam perumpamaannya, kita ambil petik satu isu baru-baru ni di PD. Dia tergamak nak jual air suam RM2, na'udzubillah. Orang Islam. Dan konteks apa meniaga gamaknya, dia nak fikir orang tu akan datang musim cuti sekolah ni, sembelih sekali dah lah, dia mati, dia tak akan datang balik. Jangan konsep macam tu. Dan yang hinanya kita, bila buat benda-benda ini, orang kita Islam. Di mana kita punya keberkatan dalam perniagaan, kita semua kena ambil kira. Pasal tu saya terpanggil, saya ada 3 restoran di kafe di Putrajaya, di bawah jabatan kerajaan. Semua air suam saya berikan secara percuma. Tak ada siapa minta pun. Tapi kita terpanggil, ada maknanya, adalah sedikit sumbangan kita kepada pelanggan yang akan mendoakan kita semula. Kalau kita jual mungkin musim perayaan, datang kita makan, kita tak nak sebutlah kedai-kedai mana kan. Dia jual pada harga yang luar biasa. Konon-kononnya dia nak buat duit, inilah masa dia. Nak menyembelih lah kalau ayat kasar dia. Bukan tu cara. Dan kenaikan dari segi konteks apa barang keperluan untuk restoran ni, seelasnya memang segala-galanya naik. Saya cuma boleh sokong satu aja yang YB Rafizi Menteri Ekonomi kita sebut. Dia kata kalau harga tu mahal, kalau konsep ayat boykot itu saya rasa kurang sesuai lah. Kita ada hak untuk memilih ya, sebagai pengguna kita ada hak. Kalau rasa kedai yang kita pergi itu harga yang jual tu terlampau mahal atau pada kita tak logik lah kita nak, kita ada hak jangan kunjungi kedai tersebut. Bukan boykot. Kita boleh elakkan, maknanya beri kesedaran kepada peniaga tersebut. Tapi ada setengah-setengah konsep perniagaan ini. Ya. Saya boleh kongsikan. Ada satu kedai di Belah Hampang umpamanya. Dia ada dalam satu deret yang sama. Yang kedai yang ujung sana umpamanya jual teh tarik RM2. Ujung belah sini jual RM3.50. Tapi ada customer yang duduk atas kedai yang jual RM2 tu, he don't mind. Walk all the way datang ke kedai yang jual RM3.50 tu. Sanggup. Maknanya dia bukan sanggup, dia hendakkan konsep tu. Di sini ini tak ada isu pencatutan ke, kata dia jual mahal, tak ada. Memang kita hendakkan ya, ada dining lainlah. Macamlah kita kalau minum hotel, di kedai-kedai hotel espresso yang kalau teh tarik yang sama kita boleh dapat kedai mamak RM20. Kita bayar kat sana RM10 pun tak kisah. Ada tip sebagai lagi. Itu maknanya we are willing. Kita dengan sendirinya. Yang tu kita ada mungkin pilihan. Nasihat YB Menteri Ekonomi itu, yang tu kita terimalah. Tapi saya rasa YB Menteri juga perlu lebih cakna macam mana kita nak apa langkah untuk mengulangkan OPR rupanya. Ke arah sana tu paling penting jugalah. Cakap pasal cakna lah untuk wawancara ni lah. Kami maklum bahawa kita semua sedar dalam keadaan pasca pandemik, keadaan inflasi semakin meningkat, rantaian supply atau supply chain diputuskan, lepas tu ada peperangan di Ukraine dan sebagainya. Kita cakna, kita faham, kita tahu. Tapi faktor-faktor ini memberikan kesan domino kepada rantau ini. Jadi dalam keadaan tersebutlah, apakah cadangan daripada side pengguna dan juga itu soalan paling relevan. Kita nak ke mana ni? Aku nak buat ni. Kalau esok makanan tak ada, nak buat apa ni? Mungkin antara kempen kita nak buat tu bulan puasa ni, cerita kat Datuk itu, kurangkan berbelanja. Pembazirannya luar biasa. Ambil nasi banyak tu, makan banyak ni. Jadi buang. Itu mungkin salah satu bendanya. Dan tak habis tu, kita bagi bekas, beli bekas ke buat balik. Something like that. Itu yang Toki buat pun. Kalau berkunjung kepada saya, kacang kuda ada lebih 3 biji pun bungkus buat balik. Jangan bazir. Edak macam tu juga konsep apa buffet Ramadan lah kan. Allahu Akbar. Ini nak naik lagi tu. Ini ke arah pembaziran. Bahan mentah naik harga lagi ni tu. Dalam masuk bulan puasa ni dia naik lagi lah. Maksud saya pembaziran di apa buffet Ramadan di hotel-hotel ni kan. Luar biasa. Oh, luar biasa. Dan kita kena satu perlu dibuat lah. Dan saya nak kongsi dengan semua ya, kita rakyat dan ialah pentadbir ke apa benda. Hati-hati bila berurusan dengan kartel. Pasal kartel ni, dia rupanya macam orang biasa juga. Tapi pada saya, dia bukan orang yang baik tu. Pasal contohnya, saya nak tanya, ni macam hero, macam. Kalau saya bubuh ayam, anak-anak ayam, you berani tak pijak? Of course. Tergamak tak? Berani tergamak tak? Of course. Ni? Kalau kita letak 100 anak ayam, nak berjalan tak boleh ni. Tapi anak ayam beribu ekor, dia orang bakar je bila takut harga turun. Itu you are dealing dengan orang ni. Janganlah terpengaruh, janganlah pergi karaoke, hanya sekadar untuk mengawal harga mereka sanggup. Dan benda ni mudah je bakar. Saya semakin panas ni. Ini satu isu yang kita kena diskusi di antara lain. Dan orang ni pun ada slot lain lagi untuk dia. Bila bakar anak ayam, saya tak tengok kementerian mana pergi tangkap dia pasal kezaliman. Elok je. Amat ni pakatan macam tu saya kata macam berkasih-kasih sayang antara kartel dengan orang-orang tertentu. Tapi ini satu isu yang saya rasa sangat relevan dan kita insya-Allah akan bawakan di gelanggang yang lain pula. InsyaAllah. Perlu sangat. Datuk Nazim Johan, Toki Ketua Aktivis PPIM dan juga Datuk Jawahar Ali, Presiden Presma, itu Persatuan Pengguna Restoran Muslim Malaysia. Kan. Kita harap apa yang dibincangkan ini membuka mata juga bukan saja kepada rakyat, pembeli, pengguna, pengusaha, tetapi pastinya yang bertanggungjawab. Pihak bertanggungjawab. Dan kita jangan lupa, kita harus menggembling tenaga bersama-sama. Pengguna dan juga dasar-dasar kerajaan harus bercantum bersatu padu untuk membawa Malaysia ke depan.